Serius, jangan beli soft gel Kus Al-Hindi ni kalau korang selesa bangun pagi, hidung tersumbat, malam-malam batuk sampai tak boleh tidur dan sikit-sikit nak kena bergantung harap pada inhaler. Tapi kalau korang rindu nak tarik nafas tu rasa lapang nak tidurnya, inilah dia Kus Al-Hindi Soft Gel. Gabungan dua herba sunnah premium, Kus Al-Hindi dan Habatus Sauda untuk bangun legakan pernafasan korang secara semula jadi. Yang penting, bukan produk timbang kilo. Kita lulus KKM, halal dan dah diuji siring. Bebas logam berat berbahaya. Korang ambil combo, kita bagi lagi free gift aroma terapi special. Tapi stok terhad gila. Dah penat rasa sempit? Jangan tunggu lagi. Tekan beg kuning kat bawah tu sekarang.